kan, seorang ibu diseret ke mahkamah atas tuduhan membunuh anaknya sendiri. Nak tahu tak siapa saksi? Satu-satunya saksi adalah anak lelaki dia yang baru berusia 6 tahun. Kisah ni jadi dekat sebuah pekan kecil di Esto, Florida Pekan ni dia punya kecil tu kan, kita boleh jalan dari hujung ke hujung tak sampai 5 minit. Ada satu kampung kecil dekat sini dan penduduk dia pula tak sampai 350 orang dan masing-masing kenal antara satu sama lain Lagi satu, tempat ni punya tenang lah kan, sampai kan ada orang yang tak kunci pintu rumah diorang sebab diorang percaya dengan tempat tu. Dan dekat sinilah terjadinya sebuah tragedi yang menggemparkan tempat tadi dan juga satu negara. Kisah kali ni pasal Amanda Lewis yang merupakan seorang ibu tunggal. Dia kerja sebagai pembantu jururawat dekat pekan kecil tadi. So dia akan buat apa sahaja untuk teruskan hidup. Dia ada dua orang anak bernama Adriana 7 tahun dan juga AJ 6 tahun. Adriana anak sulung Amanda digambarkan sebagai budak yang energetik, ceria, suka senyum, sukakan perhatian dan sangat aktif bermain ada je lah idea dia ni nak main apa pada hari tu ramai orang cakap Adriana adalah mini Amanda ataupun kita panggil sebagai copy paste sebabnya dari cara dia berjalan suara dan mata dia orang ni hampir sama adik-adik AJ tu pula opposite dengan kakak dia dia seorang yang pendiam, suka memerhati dan bahagia main seorang-seorang dalam dunia dia sendiri. Walaupun karakter dua beradik ni berbeza, tapi diorang ni sayang antara satu sama lain. Sampailah satu hari tu semuanya nampak macam hari biasa. Tiba-tiba terjadi sesuatu yang mengejutkan penduduk dekat situ dan mungkin tak akan dilupakan buat selama-lamanya. Petang tu 8 Ogos 2007 semuanya start macam biasa. Amanda pada masa tu baru balik kerja dan dia pun penat gila selepas sepanjang hari kerja dekat klinik. Dah sampai dekat rumah tu Amanda pun nak nap kejap lah sekadar nak charge dia punya balik tenaga dia. Manakala dua anak dia tadi ni tengah duduk dekat ruang tamu sambil khusyuk tengok kartun. Suasana tu nampak biasa dan aman je. Plan Amanda pada hari tu dia nak bawa kedua-dua anak dia tadi ni nak pergi beli barang sekolah. So sebelum keluar, kedua-dua anak dia ni nak mandi kolam sebab hari tu cuaca terik sangat. Biasalah kan budak-budak, diorang ni memang suka sangat mandi kolam. Macam kolam tu adalah syurga untuk orang. Tapi Amanda ni dia tak bagi sebab orang nak keluar kejap lagi. Jadi dia tak nak lah nanti anak-anak dia ni penat lepas tu buat perangai tak nak keluar apa semua macam tu lah ragam budak-budak ni. Tapi Amanda bagi jugalah dua beradik tu main dekat halaman rumah sementara dia nak bersiap dan kemas barang. Semuanya nampak normal je kan. Beberapa minit lepas tu AJ datang dekat mak dia dan dia cakap yang kakak dia ni ada dalam kolam. Mula-mula Amanda ingat yang Adriana ni just main dekat tepi kolam je So dia pun cakap dekat AJ tolong pesan dekat kakak jangan dekat sangat dengan air bahaya Tapi beberapa saat lepas tu dia macam tersentak Amanda pun jenguklah anak-anak dia ni melalui pintu dan masa tu lah dia nampak yang AJ ni dah ada dekat tepi kolam Macam cuba tarik sesuatu. Tangan AJ masa tu dah terjulur ke dalam air. Amanda dah tak fikir panjang, dia terus berlari keluar. Apa yang dia nampak pada masa tu adalah anak dia Adriana tadi ni dah terapung atas permukaan kolam. Lepas tu dia punya muka ni menghadap ke dalam kolam. Maksudnya, budak tu dah terapung, telangkup dalam kolam. Amanda pun terus capai adrenal dan diangkat keluar dari kolam secepat yang mungkin. Masa tu dia jadi lagi bertambah panik bila dia nampak adrenal dah tak bergerak lepas tu dia punya warna badan pun dah mula ungu dan juga kebiruan. So, dalam keadaan yang cemas tu kan, Amanda ni pun larilah masuk ke dalam rumah dan call panggilan kecemasan. Suara dia dah menggigil, takut dan dia cakap dekat operator yang anak perempuan dia ni dah tak bernyawa. Orang pertama yang sampai dekat situ adalah ketua bomba dekat Pekan tu. Bila dia masuk dalam rumah tu Dia nampak Amanda tengah melutut dekat sebelah anak dia Dia macam speechless dengan apa yang dia nampak Dan Amanda ni masih lagi menangis terseduh-seduh. Ketua bomba ni pun datanglah dekat untuk check badan Adrena Badan budak tu masih lagi hangat basah kuyup dan kulit dia dah warna purple. Ketua bomba tu pun tak tunggu lama dan dia pun teruslah CPR nak selamatkan Adriana. Segala teknik yang dia tahu semuanya dia cuba. Tapi walaupun dia dah cuba sebaik mungkin, Adriana ni tetap tak ada respons. So diorang pun teruslah bawa Adriana ni ke pusat kesihatan terdekat. Selama hampir satu jam jugaklah doktor ni cuba selamatkan Adriana, doktor berjaya dapatkan balik degupan nadi dia. Tapi keadaan degupan tu kan sangatlah lemah dah macam nyawa-nyawa ikan, nyawa di hujung tanduk dan bila-bila masa je boleh hilang. Beberapa minit kemudian, ada yang tak mampu bertahan dan akhirnya dia telah disahkan meninggal dunia. Selepas tragedi itu, polis pun bukalah kertas siasatan sebab nak tahulah apa yang jadi. Kalau ikut cerita dari Amanda, Adriana ni pergi ke kolam tu untuk main. Katanya ada serangga dalam air dan maybe anak dia ni nak nak main lah dengan serangga tu macam percik-percik air ke apa kan dan dikatakan dari situlah Adriana ni telah jatuh dan semua tu terjadi sebenarnya kolam tu memang ada tangga tapi pada hari tu tangga tu tak ada dekat kolam sebab disimpan dalam stok so bila dah tak ada tangga Adriana memang tak boleh nak panjat keluar dari kolam lah dan yang lagi worst tu kepala dia ni terhantuk dekat bahagian dasar kolam tapi hentakan tu tak membuatkan Adriana ni lemas so polis pun simpulkan lah yang kes ni adalah kemalangan dan tak ada unsur jenayah Ya. Tapi lain pula yang jadi Bila adik Adriana AJ tadi tu Cerita sesuatu yang menarik Dekat atuk dia Dia ada satu cerita versi lain Dari mak dia tau AJ cerita Dia ada dekat tempat kejadian Semasa benda tu terjadi Dia nampak semuanya Dan semua tu berbeza dengan cerita mak dia So selepas AJ cerita semuanya Dekat atuk dia Atuk dia pun dah tak temui lama Terus pergi ke balai polis Dan sampaikan cerita yang baru ni So dari sinilah Kes yang dianggap cuma kemalangan Dan ditutup Akhirnya dibuka Kak kembali. Cerita AJ lebih dipercayai sebab dia juga adalah saksi pada hari kejadian selain mak dia. Orang kata budak-budak ni kan dia jujur dengan apa yang dia nampak dan dia tak pandai menipu. So polis pun panggil Atok dan AJ untuk disoal siasat sebab dia nak tahu lebih mendalam lah pasal kejadian tu. Kalau ikut cerita AJ, dia cakap pada hari tu kakak dia ni main dengan pencuci tingkap mak dia orang ni punya. Dia sembuh merata-rata dalam rumah menyebabkan lantai ni jadi basah dan licin. So mak dia orang ni naik angin lah dan marah Adriana mungkin disebabkan pada hari tu dia pun baru balik kerja so dia pun penat bila dia tengok anak dia ni buat perangai sembuh-sembuh satu rumah dengan pencuci tu mungkin dari situlah trigger dia punya kemarahan tapi kali ni dia punya marah tu lain macam tak macam selalunya dah macam kena rasuk dengan hantu Amanda pun pegang Adriana dan dia campak budak tu ke dalam kolam bila Adriana jatuh dalam air dia mula jerit sebab dia takut dan untuk senyapkan bunyi jeritan Adriana dan tak nak bagi sesiapa pun dengar Amanda pun tekan kepala anak dia ni ke dalam air tau Dia tekan lama-lama supaya Adriana tak boleh cerit So ini cerita yang AJ cerita dekat polis Tapi lama-lama kes ni jadi complicated pula Bila polis tanya soalan yang sama berkali-kali dekat AJ Cerita dia mula berubah-ubah Mula-mula polis tanya Betul ke dia nampak semua benda yang dia ceritakan tadi? Tiba-tiba dia cakap tak pula dikata kalau dia nampak semua tu nanti mak dia akan marah dia tapi bila sesi lain pula ejen mengaku kata yang dia nampak semuanya dia cakap pada hari tu dia bersembunyi dekat bahagian depan rumah dan di belakang sebatang pokok tepi pokok tu pula ada tong sampah so dia cakap dari situlah dia nampak semuanya apa yang jadi dekat kakak dan mak dia manakala Amanda pula tetap pegang dengan cerita asal dia dia tetap cakap yang anak dia mati lemas dalam kolam so bila ada dua cerita yang bercanggah ni kan orang dah mula jadi confused nak percaya siapa? Mak ke anak? Walau macam mana sekalipun, polis memang tak boleh biarkan kes ni macam tu je dan diorang kena siasat dengan lebih mendalam diorang pun mulalah siasat macam mana hidup Amanda selama ni sebelum dia mati akhirnya polis dapat tahu yang masa Adriana ni umur 6 bulan, dia pernah ditinggalkan oleh mak dia sebab mak dia ni terpaksa join National Guard. Tapi tak pelik lah sebab dia kan ibu tunggal yang nak cari nafkah untuk besarkan anak-anak so anak dia tadi ni, Amanda tertinggalkan dekat family dia untuk tolong jaga selepas disiasat, rupa-rupanya ada juga kisah yang lain. Sepanjang siasatan polis, diorang dapat tahu hubungan Amanda dengan anak dia ni Adriana tu tak sebulu. Adriana adalah seorang budak yang degil, susah nak dikawal dan selalu tak nak buat kerja sekolah. So benda-benda kecil macam ni lah yang selalu buatkan mak dia ni naik angin dan marah dekat Adriana. Adriana pernah didiagnos sebagai ADHD dan sebab lah karakter dia ni susah nak dikawal berbanding dengan AJ yang lebih senang dijaga. Lepas tu polis pun masuklah ke dalam rumah diorang ni untuk check. Masa polis masuk ke dalam bilik anak-anak Amanda -anak, uh, Amanda ni kan bilik tu bau hancing yang sangat kuat sampai kan ada polis yang tak tahan lama-lama nak ada dalam tu. Lepas tu, kata-kata anak Amanda ni langsung tak ada cadar dan cuma ada tilam je yang kotor. Bukan tu je, satu rumah dia orang ni bersepah-sepah macam tak pernah dikemas langsung. Masa ni, polis dia dapat rasa tahu yang budak-budak ni diabaikan oleh mak dia orang sendiri. Dan ada satu benda yang polis perasan, dalam rumah tu tak ada toys langsung. Bila polis tanya Amanda pasal toys tu kan, dia cakap yang toys tu ada je sebelum ni. Tapi disebabkan anak anak-anak dia ni degil dan tak nak cakap dia akan hukum dorang so dia akan ambil toys anak-anak dia selama seminggu dan dia akan simpan dalam stok dia cakap dia memang plan nak bagi balik toys tu nanti pada masa yang sama dia nak anak dia ni fokus belajar tapi lain pula yang jadi bila minggu depan tu Adriana meninggal so dia kata sebab itulah masa polis masuk ke rumah dia dia orang tak nampak toys sebab semua barang-barang tu ada dalam stok okay, tak takpe so polis pun ke stok yang mana Amanda simpan barang mainan anak-anak dia tapi kan polis tak jumpa satu pun mainan tau. Lepas tu polis dapat satu cerita dari pihak hospital yang telah selamatkan Adriana sebelum ni. Doktor tu cakap bila diorang cakap dekat Amanda yang anak dia gagal diselamatkan, dia langsung tak ada reaksi. Dia tak nangis, jerit atau cakap apa pun dia cuma diam je muka dia serius dan pandangan dia kosong macam tak ada apa-apa emosi so bila polis dengar cerita daripada doktor tu kan polis ni dah mula pelik lah masa Amanda call panggilan kecemasan dia dah macam orang hysteria, terjerit-jerit dan menangis minta tolong tapi kenapa karakter dia bila dekat hospital jadi berbeza polis pun jadi semakin curiga lah dengan Amanda ni cepat sangat kau switch perangai kau ni kan macam ada yang tak kena je lepas tu family Amanda pun cuba backup dia lah dia orang cakap cakap dekat polis yang Amanda tu memang macam tu perangai dia. Dia jenis yang agak dingin dan susah nak dibaca. Diorang ada cakap yang Amanda memang sangat sayangkan anak-anak dia. Takkanlah dia tergamak nak buat macam tu dekat anak sendiri. Tapi polis memilih untuk tak percaya sesiapa. So, diorang pun mintalah Amanda ni untuk buat ujian poligraf dan ajaibnya dia lulus. Polis ni pula, dia masih tak puas hati tau. Kemudian diorang pun panggil AJ sekali lagi dan masa ni diorang panggil pula seorang pakar kanak-kanak untuk bercakap dengan AJ. Bila pakar tu tengok rakaman AJ dengan polis sebelum Mika dan pakar tu sendiri cakap yang ada banyak percanggahan dalam cerita AJ. Kiranya cerita dia tu tak konsisten. Ditambah pula polis yang tanya AJ dulu ni kurang berpengalaman dalam soal siasat kanak-kanak. So soalan-soalan dari polis tu mungkin kurang sesuai sehingga menyebabkan si AJ ni pun jawablah sebab dia takut polis ke apa kan. Yelah budak umur 6 tahun kot. Jadi untuk kali ni pakar tadi tu pun buatlah sesi soal jawab dengan AJ. Hasilnya cerita AJ ni sama macam versi yang pertama dia pernah cerita sebelum ni. Cuma ada yang berbeza dalam cerita AJ pasal mak dia bunuh Adrian. Mula-mula tu dia sebut satu tempat. Lepas tu dia kata tempat lain pula. Polis pun dah mula confused sebab banyak sangat percanggahan cerita dari AJ. Lama-lama polis syak yang ada seseorang ni cuba nak ubah cerita AJ. Maksudnya ada someone yang pesan dekat AJ kau cerita macam ni, macam ni. Kiranya ada seseorang yang cuba mempengaruhi cerita AJ. So polis pun mula syak atuk AJ. Kalau korang nak tahu atuk dia ni bukanlah atuk kandung dia tapi atuk tiri. Nama dia adalah Charles yang merupakan ayah tiri Amanda. Dikatakan pada hari kerja dan tu Charles sampai dekat rumah Amanda 30 minit selepas kejadian Masa tu dia berdua-duaan dengan AJ selama 15 minit Dan tak tahulah apa yang dia cakap dekat AJ pada masa tu Bila polis tanya Charles apa yang orang sembang-sembang pada hari tu kan Charles cakap yang dia tanya AJ apa yang jadi Itu je Tapi polis ni tak nak percaya dia tau Lepas tu Charles pun cakap lah AJ lah yang beritahu dekat dia Yang Amanda lemaskan Adriana dalam kolam Itu yang dia pergi buat report Sebenarnya hubungan Amanda dengan bapak tiri dia ni memang tak pernah baik dan diorang ni memang selalu bergaduh. Charles cakap yang Amanda bukanlah ibu yang baik. Dia cakap Amanda pernah biarkan anak-anak dia tu berlapar selama berjam-jam. Nak-nak pula semasa dihukum Adriana, lagilah nampak melampau tau. So, pendek kata Charles ni memang tak pernah suka dengan Amanda. So, polis jadi makin susah lah nak settle kes ni. Apa yang polis dapat simpulkan pada masa ni, Amanda ada konflik besar dengan ayah tiri dia Ayah tiri dia tak suka Amanda. So, maybe benda ni boleh pengaruh dekat AJ untuk AJ cerita macam tu Mungkin atuk dia yang suruh AJ cerita dekat polis macam tu. Nak-nak pula Charles ni pernah cakap yang Amanda abai dan dera anak-anak dia. So sekali lagi polis memilih untuk tak percayakan sesiapa. Lepas tu polis pun sambunglah siasat dengan lebih mendalam. Masa ni diorang dapat tahu yang Adriana bukan je anak pertama Amanda yang mati. Masa Amanda umur 17 tahun dia ada anak lelaki bernama Alex. Walaupun Amanda masih lagi muda tapi dia jaga anak dia ni penuh dengan kasih sayang. Tapi bila Alex ni baru berusia setahun empat bulan tiba-tiba dia meninggal. Amanda cerita masa tu anak dia ni tengah tidur. Dia pun keluarlah bilik kejap dan bila dia masuk semula ke dalam bilik, anak dia ni dah ada dekat atas lantai. Autopsi sahkan yang Alex ni meninggal sebab sawat. So dari sinilah polis mula fokus kepada Amanda. So sebulan selepas terjadi kolam tu kan akhirnya Amanda pun ditangkap atas tuduhan membunuh. Tapi peguam bela Amanda cakap Amanda tak patut dihukum atas benda yang dia tak buat. Peguam tu kata saksi pula masih seorang budak So dia nak kata yang statement dari agent ni tak valid lah sebab budak lagi jadi tak boleh fikir matang 6 bulan selepas insiden dan sekarang agent dah umur 7 tahun Kali ni dia dipanggil ke mahkamah untuk bagi keterangan Kalau korang nak faham betapa beratnya situasi tu untuk agent Cuba korang bayangkan seorang budak kecil melangkah masuk ke dalam mahkamah dan dia duduk dekat kerusi saksi kemudian dia disuruh angkat sumpah demi bercakap benar lepas tu dia terpaksa jawab bermacam-macam soalan depan hakim, pengkuang, family dan juga Orang ramai Suasana pula pada masa tu Sangat tegang Dan memang tak sesuai lah Untuk budak macam dia Kalau kita dekat tempat dia pun Kita mesti akan nervous Kita tak tahu nak cakap macam mana Kenapa ramai sangat orang dekat situ Ha macam tu lah So nak tak nak AJ ni kena lalui semua tu juga Dia masuk ke mahkamah Dengan peguam pendakwa Lepas tu hakim pun tanyalah AJ Kalau saya cakap Ibu awak ada dalam mahkamah hari ni Betul ataupun tak AJ pun cakap tak. Hakim tanya lagi sebab nak faham apa yang dia fikir masa tu. Jadi Hakim pun tanya dekat mana mak awak sekarang? So dia jawab mak dia ada dalam penjara. Masa tu Hakim cakap dekat dia yang mak dia ni betul-betul ada dekat sebelah dia. So bila AJ tengok ke arah sebelah ni kan, dia nampak mak dia dia terus nangis guys masa tu bukan AJ je yang sedih tapi semua orang yang ada dekat situ pun rasa sedih juga Amanda kemudian cakap yang itulah detik paling pedih dalam hidup dia tau 6 bulan dia tak jumpa anak dan bila dia dah boleh nampak dia tak boleh nak peluk anak dia lepas AJ dah mula bertenang sikit dia pun mula cerita sama macam cerita yang dia beritahu dekat polis 6 bulan yang lepas tapi kali ni dia datang dekat mahkamah dia bawa satu lukisan dalam lukisan tadi tu dia tunjuk satu demi satu ini ibu ini kakak ini kolam bila hakim tanya dia awak Awak tahu tak antara benar bohong dan reka cerita. AJ pun jawab tak tahu. Yelah nak expect apa kan budak 7 tahun kot. Bila hakim tanya dekat dia mana kejadian tu berlaku, jawapan AJ ni berubah-ubah. Kejap dia kata dalam rumah kejap dia kata dekat luar rumah. Berjam-jam jugalah soal jawab tu berlangsung dekat mahkamah. Isian kan dekat dia? Mungkin dia sendiri pun stres bila ada dekat situasi macam tu. Kena pula tanya soalan yang dia sendiri pun takut nak ingat. Jadi selepas dah habis sesi dia, AJ pun sempatlah lambai-lambai tangan dekat mak dia dan dia pun dibawa keluar dari mahkamah. Kemudian ten mak Amanda pula bagi keterangan. Mak dia cakap yang Adriana ni sangat takut dengan air Dia punya takut tu kan sampai nak ke kolam pun tak berani So kalau dia memang takut macam tu Kenapa hari tu dia berani duduk dekat tepi kolam Tak ke pelik Kemudian rakan sekejap Amanda pula bagi keterangan Diorang cakap 3 bulan sebelum kejadian Amanda marah yang teramat sangat dekat Adriana Dia marah sebab Adriana ni dah conteng kerusi kereta baru Amanda Menggunakan permanent marker Amanda punya marah tu sampai dia cakap Aku nak bunuh anak aku sendiri Aku dah tak tahan Bila Amanda ditanya pasal tu dia mengaku yang dia memang ada cakap macam tu tapi dia kata itu sekadar luahan semasa dia marah je bukan niat sebenar dia tapi Betul ke kan? Bila Tan Amanda bagi keterangan, cerita dia tetap sama dan semuanya hanyalah kemalangan. Tapi bila dah di hujung sesi, pendakwa raya ni pun keluarkanlah satu bukti yang kukuh. Doktor telah menjumpai lebam di dahi Adriana. So pendakwa cakap yang kepala Adriana ditekan oleh Amanda sama macam cerita AJ sebelum ni. Lepas tu lebam dekat dahi Adriana tu sama dengan bentuk jari orang dewasa. So semua ni bukanlah kebetulan ataupun kemalangan. Empat hari selepas perbicaraan tamat, juri pun mula berbincang dan buat keputusan. Akhirnya orang pun bersependapat yang Amanda bersalah dan akan dikenakan hukuman penjara seumur hidup tanpa peluang parol. Selepas 2 tahun ada dalam penjara, Amanda pernah buat rayuan tapi terus ditolak. So sekarang ni dia masih ada lagi di penjara Miami. Anak dia AJ tadi tu pula telah diserahkan kepada keluarga angkat dan sekarang ni dikatakan dia telah tukar nama dan sekarang bekerja sebagai anggota bomba. Ada temubuan yang pernah dibuat dengan AJ bila dia dah dewasa. AJ cakap memang keluarga angkat dia sangat baik dan dia dijaga dengan penuh kasih sayang. Tak sama langsung semasa dia membesar dalam jagaan mak kandung dia. Jadi guys Nina nak tanya pendapat korang lah kan Korang rasa betul ke Amanda ni memang Lemaskan Adrena Ataupun benda tu Sekadar kemalangan Tapi kalau betul Benda tu kemalangan Takkanlah ejen ni Nak mereka, mereka cerita kan Walaupun cerita dia Tak konsisten Sebab ialah Dia pun budak-budak Dia pun stres pada masa tu Kalau korang Korang lebih percaya Cerita yang mana Sejujurnya macam Nina Nina of course lah Lagi percaya cerita ejen Lepas tu cerita Daripada family Amanda sendiri pun Kata yang dia ni Bukan ibu yang baik Selalu abaikan anak-anak Lepas tu Adrena pula Memang takut dengan air So tak mungkin lah kalau budak tu memang takut dengan naik, dia memang akan pergi duduk tapi kolam tu kan. Nina nak tahu pendapat korang macam mana? Jangan lupa komen dekat bawah okey. Jadi guys, Nina rasa sampai di sini saja video Nina untuk hari ini dan Nina harap korang lah Kepada yang belum lagi subscribe channel, tapi dah tengok lama dah dari dulu tapi tak subscribe, subscribe sebab masih lagi was-was, jangan was-was tau. Sebab channel ni memang akan menyajikan cerita-cerita yang menarik untuk korang. Jadi tolonglah support Nina supaya Nina lagi bersemangat untuk bercerita di kemudian hari. Kepada yang dah lama subscribe dan setia dengan channel Nina, terima kasih sangat-sangat. Jadi lah kita akan berjumpa lagi di video yang seterusnya. Jaga diri. Bye-bye. Assalamualaikum.